Selangor FC membuat sedikit perubahan dalam kesebelasan utama menyaksikan Daniel Asri buat pertama kalinya diletakkan dalam kesebelasan utama manakala Syarul Nazim melakukan debut bersama skuad senior. Mereka berjaya menghasilkan jaringan pendahuluan menerusi Oliver Buff tetapi gagal kekal konsisten sehingga tamat perlawanan. Keseluruhannya, Carsten Edsel akui kegagalan para pemain untuk manfaat peluang jaringan jadi punca kekalahan The Red Giants malam ini. Coach, Selangor FC played well but have no result. What is not enough for this team? Today only we have to score. I don't want to talk about maybe this, maybe this, maybe this. We have to use our goal chances. This was it was the reason for today. So do you think your position will affect after this, coach? My position? Yeah. I don't know. Don't ask me. Funny guy. Sementara itu, pendekatan taktikal yang dilakukan oleh Adil Syahrin Zahak terhadap barisan pemainnya apabila memasukkan ataupun melakukan pertukaran seramai 5 pemain membuahkan hasil apabila mereka berjaya bangkit untuk meraih gol dan seterusnya memastikan rekod tanpa kalah dalam 6 perlawanan terakhir. Use whoever available and fit. And I think players like Fayad, Daniel, Alex, Arif Farhan, Fandi who step in today give a big boost to the team. So very pleased with the overall performance. Sementara itu, pertahanan Selangor FC Syarul Nazim anggap debut bersama skuad senior tetap bermakna buat dirinya walaupun gagal bantu pasukan merah meraih kemenangan pada Selasa. Dia yang diserap daripada pasukan feeder club Selangor FC 2 tidak gugup ketika beraksi malah menyukarkan jentera serangan lawan diketuai Kepah Sherman. Firstly, teamwork macam kapten saya bagi tahu Brandon, jangan takut dengan pihak lawan apa semua. So saya pun dengan kata-kata senior saya, saya lebih berani dan diorang guide saya macam team partner saya, dia guide saya dari minit pertama sampai minit terakhir. Rezeki belum ada pada Selangor, so saya dan rakan lain tak boleh buat apa-apa sebab terletak kalah menang seri pada Allah, so saya tak boleh nak buat apa lah. Bagi saya betul sebab disebabkan penalti itu kawan-kawan terus hilang fokus. So kat situ hilang fokus lah.